Pesta Makanan Halal 2018 di Kelantan. Lebih 40,000 pengunjung dijangka memeriahkan Karnival Halal Asia Pesta Makanan Halal 2018 yang diadakan selama 10 hari bermula 16 Mac sehingga 25 Mac di perkarangan Stadium Sultan Muhammad IV, Kota Baru, Kelantan. Pesta ini diadakan bertujuan untuk memperkenalkan jualan tradisi menarik seperti nasi kerabu, nasi komok, somtam, pulut ayam, makanan lauk kering serta pelbagai jenis jeruk. Program anjuran alumni Mahat Muhammad di Kota Baru dengan kerjasama Yayasan Sekolah Kelantan, Sekolah Agama Mahat Muhammad di Lelaki dan Sekolah Agama Mahat Muhammad di Perempuan sempena ulang tahun Mahat Muhammad yang ke-80. Pesta ini dibuka bermula 10 pagi hingga 12.30 malam setiap hari memberi peluang kepada orang ramai mendapatkan makanan tradisi kegemaran masing-masing pada harga yang berpatutan. Usahawan yang terdiri ialah dari Thailand, Singapura, Kemboja malah terbuka juga kepada usahawan tempatan yang mengambil bahagian dalam pesta ini.